Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. PH UMNO perlu jadi lawan luar biasa PN di Kedah. Keyakinan Perikatan Nasional mampu menang 33 daripada 36 kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Kedah pada pilihan raya negeri PRN seperti diutarakan Menteri Besar Dato' Sri Muhammad Sanusi Matnur mungkin boleh dianggap memandang rendah lawan. Nada itu juga boleh dikatakan sombong, namun realitinya kekuatan dimiliki PN terutama PAS di negeri Jelapang Padi itu sememangnya memerlukan lawan luar biasa untuk berhadapan jentera parti diterajui sendiri Muhammad Sanusi. Sekiranya lawan terutama Pakatan Harapan merancang untuk menggugat kekuatan PN menjelang PRN kali ini, mereka perlu mempunyai perancangan rapi termasuk melakukan gerak kerja awal menambat kembali hati pengundi. Gabungan itu sama sekali tidak boleh dibuai keyakinan mereka bakal mendapat sokongan pengundi hanya kerana Kerajaan Persekutuan Diterajui PH Barisan Nasional di bawah pemimpin Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Sekiranya mereka terus membawa naratif berkenaan pada PRN Kedah, tidak mustahil kita bakal menyaksikan kejutan ulangan malam keputusan pilihan raya umum ke-15 PRU15. Berdasarkan keputusan PRU15 di atas kertas PH hanya mampu menang di 3 kerusi di Kedah, termasuk Dun Kota Darul Aman yang kini disandang Te Sui Leong. Selain itu, PH dijangka mampu mengekalkan kemenangan di 2 lagi kerusi iaitu Dun Bakar Arang, kini disandang bekas Exco Negeri Simon Ui, dan Dun Sidam dimenangi Dr. Robert Ling atas tiket PKR pada PRU14. Dr. Robert kemudian mengalihkan sokongan kepada PN ketika kemelut langkah Sheraton pada 2020 yang menyaksikan pentadbiran.